jangan kata dekat klien kita, tuan sabar ya tuan. Jangan arahkan mereka supaya bersabar. Tetapi kena cara tukar kepada ayat kenyataan. Jangan buat ayat fi'il amar. Sabar ya, fasbir. Dia kata, fasbir, sabar ya, sabar ya. Walaupun ada kita perhatian, sabar ya. Tak, tapi kita cakap, saya doakan. Saya doakan mudah-mudahan Allah beri awak lebih kesabaran. Kenapa kita cakap lebih kesabaran? Kerana kita sedar bahawa mereka memang dah sabar. Kalau kita kata, awak sabar ya, bermakna macam dia sebelum ni tidak sabar. Itu sangat penting. Wording tu. Saya doakan supaya lepas ni tuan atau puan akan lebih sabar. Cakap lebih sabar. Dia sangat mempengaruhi tu. Daripada kita duk perintah-perintah. Macamlah kita pergi ziarah orang sakit. Sabar ya kau menghadapi kesakitan ni. Kau bolehlah cakap sabar, kau pun tak rasa sakit macam mana. Cuba kau duduk kat tempat aku, sabar tak kau? Sebab marahlah. Dan aku sabarlah ni aku duduk kat sini. Kalau aku tak sabar ni. Contohlah kan. Jadi cara ayat tu sangat penting. So dengan klien kita kena banyak main emosi, banyak main psikologi supaya apa yang kita sampaikan tu akan dekat. So jangan lupa minta klien kita cadangkan mereka untuk buat homework. Kalau macam istikharah tu, bagi kes-kes nak memadu ke tak, nak kawin lagi ke tak kan. Ataupun kalau dalam kes-kes seperti nak buat keputusan hidup, solat hajat, itu jangan lupa. Kalau misal kata klien kita tu nafsu kuat sangat, kita cadangkan dia supaya berpuasa. Macam kes yang tadi, kita boleh cadangkan suami tu supaya berpuasa kalau dia nak kekalkan rumah tangga dengan isteri dia. Okay, kita boleh cadangkan mengerjakan haji bagi orang yang mempunyai persepsi tak betul. Contoh dia kata, aku ni tak apa, aku nak pergi haji nanti tua-tua. Sebab sekarang kalau aku pergi haji nanti aku balik aku buat dosa lagi. Kebetulkan persepsi mereka. Kadang-kadang orang ni, klien saya seorang, dia pergi haji tau. Sebab dia orang kaya. Tapi dia block. Dia tak nak, aku ni siapa. Allah terima ke aku yang berdosa ni nak pergi. So kita bagi dia peluang. Dia pergi haji. Balik haji, Masya Allah. Sembahyang tasbih dia malam. Kita kat kaunselor pun tak buat kan? Kita tak buat sembahyang tasbih pun kita tahu sekali. Bila puasa tu, sama pun. Okay, itu puasa. Sabar, tawakal, redha. Redha pun penting. Cara penyampaian tu ya. Kalau redha dengan Allah, Allah akan tambah. Lepas tu, seterusnya tadi akhlak. Okay, lepas tu ibadah. Okay, saya rasa dah cover semula yang tu. Saya rasa cukup lah kot untuk kita bersama pada. Ada soalan? Saya rasa secara tak langsung pun dah tanya soalan dah tadi. Banyak kan? Tadi. Macam-macam. Okay, dah ya. Dah bersama. Ya. Tentang? Homework. Okay, homework. Apa yang boleh kita berikan? Banyak dah tadi kan? Apa contoh homework kita boleh bagi kat klien kita? Sebutkan satu. Bagi dia ayat-ayat Al-Quran. Bismillah. Okay. Nak mula. Homework antaranya ialah kita minta dia buat perbincangan dengan suami atau isteri. Lagi, homework kita minta dia buat sembahyang hajat. Kita tulislah kat situ, homework sembahyang hajat. Dan istikharah. Ataupun kita buat homework tu, jumpa perubatan Islam. Kan kadang-kadang kes yang kita rasa macam, perempuan pun tak ada kes yang sihir dan makhluk halus. Ada juga. Kadang-kadang saya pernah hadapi tau. Bila buat sesi tu, saya sendiri meremang. Saya sendiri rasa. Dan saya akan sakit. Tadi Dr. Ghaffar, dia cerita tak pengalaman dia? Dia cerita pengalaman dia. Dia pun kena. Dia kena lagi teruk sampai masuk ICU. Orang kata dia sakit jantung, dia tak sakit jantung. Tapi ada klien dia tanya kat dia. Jadi kita kena ada pertahanan diri juga. Pendinding diri. Dia ada Dr. Ghaffar sebut dia, pendinding diri. Pendinding, dia kata dia sakit. Paling penting pendinding diri, yang paling penting sekali ialah maksubat. Dr. Ghaffar ada praktis dalam maksubat. Dia lepas dia kena, dia dah pulih balik, dia memang tak boleh sampai masuk. Itu pendidik. Jadi, as a counselor memang banyak juga cabaran. Tapi jangan takut. Kita buat kerana Allah. Allah. Kita tolong orang, Allah akan tolong kita. InsyaAllah. Sebenarnya murni kerja kita. Banyak kita bantu orang, selesaikan masalah orang. InsyaAllah Allah juga akan bagi kekuatan kalau satu hari kita juga menghadapi masalah. Mustahil kan kaunselor tak ada masalah. Manusia orang ada masalah. Okey, saya rasa cukup.
start ya. Homework banyak lah tu, homework-homework tadi saya dah bagi. Nanti follow up ya, the next session dah senaraikan homework, the next sesi fokus. Pada perjumpaan yang lepas ada 3 homework saya bagi dekat tuan. Satu apa, dua apa, tiga apa, yang mana satu tuan nak cerita dulu. Kena macam tu supaya dia akan bermotivasi untuk buat. Tiba-tiba dia kata 3-3 saya tak buat. Macam mana? Kalau 3-3 tak buat, saya rasa kita tak boleh teruskan sesi. Kita tangguh lagi sampai sekurang-kurangnya satu tuan dah buat. Satu baru kita buat poin. Kita kena ajar dia macam tu. Kalau tak, kita tak boleh bantu dia dan dia tak boleh bantu untuk selesaikan masalah diri dia sekarang. Okay, saya rasa cukup lah ya. So, minta maaf ya. Kalau ada saya ada silap ya. Tu last kali kalau ada apa-apa kemusykilan kita nak tanya. Cara PM dekat tepi. PM ambil 019. Itu yang tapi kalau bagi WhatsApp tu jelaslah sikit siapa yang menghantar tu. Ni tiba-tiba duk tanya je. Saya kata siapa pula ni kan, gambar pula gambar ni Aziz. Gambar kita kereta lah, gambar apa lah, gambar belon lah, siapa dia lah. Okay, 019-250-6044. Letak gambar masa umur 18 tahun. Itu tak pernah boleh. Ini gambar siapa lah tu. Boleh di WhatsApp lah. Kadang-kadang saya kalau telefon selalu saya memang meeting aja. Meeting pagi petang meeting ya. 2506-6048. Tak, kadang-kadang pun kita nak tanya selepas apa ni, sebab kami ni jauh jumpa dengan doktor apa tak lagi. Jadi mana kalau ada apa-apa yang kita handle klien tu, kita tak dapat solution untuk menyelesaikan masalah tu, jadi kita nak minta, kalau kata orang kampung ni, petua lah. Okay, kalau misal kata tak boleh dengan WhatsApp, buat appointment dalam WhatsApp. Katakan saya nak telefon doktor pukul 1, doktor free tak? Macam kalau kadang tak boleh nak tulis kan, kadang nak cakap. Sebab saya selalu memang banyak meeting ni. Jadi kadang-kadang kalau saya ahli tak apa, tapi saya selalu banyak chair meeting. So bila chair meeting tu, memang tak boleh nak uzir. Memang tak boleh nak angkat telefon. So boleh buat appointment sama ada untuk bertemu ataupun appointment untuk call tu lebih, sebab jauh kan, kami jauh daripada Perak. Order buku lepas. Boleh. Facebook saya pun ada. Salah Siah Hanin Hamzah. Pakai nama Hanin Hamzah. Salah Siah Hanin Hamzah. H-A-N-I-N ya. Tengok Facebook saya nak minta. Dia Facebook doktor tu dia like ke ataupun dia beli friend ke macam mana? Beli friend request lah. Request. Tapi kadang-kadang tu kalau you all nak cepat, send WhatsApp kat saya. Doktor, tolong accept request saya. Kadang-kadang banyak sangat tau request. Saya kena pilih-pilih juga request tu. Kadang-kadang mengundang peluang negara lah. Takut punya dah orang-orang saya lah kan. Hai, Masya Allah. Macam-macam accept orang nak accept kena pilih-pilih jugalah. Jadi kenalkan diri dulu saya ni apa. Saya tak dah asap sangka kan tadi, kata jangan buruk sangka kan. Okay. Kalau tak ada apa-apa, saya sudahi dengan Abilai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.